3, 2, 1. Place your hands on the yay. Okay, promosi RM1. The Asia Ride di 5 lokasi terpilih di Lembah Kelang, yaitu Putrajaya dan Sabahjaya. Sebagai satu kawasan gabungan, Bukit Bintang, Bandar Sunway, Bangsa South and Mount Kiara. Promosi ini tersedia pada setiap hari Isnin hingga Jumaat mulai jam 12 tengah hari untuk 3,000 tempahan setiap hari. Tertakluk kepada charge minimum tempahan perjalanan bernilai RM5. Package ramah ride and fly and stay yang ditawarkan kepada semua pengguna yang berjaya mendapatkan promosi RM1 Asia Ride dan seterusnya diberi peluang untuk menembus tempahan penerbangan ke mana-mana destinasi antarabangsa melalui platform OTA, ejen pelancongan dalam talian dan tempahan hotel masing-masing dengan diskaun RM50 dengan memasukkan kod promosi RAHMAH50 semasa membuat pembayaran. Diskaun RM50 untuk tempahan penerbangan ke semua destinasi antarabangsa melalui platform OTA dengan memasukkan kod promosi RM50 semasa membuat pembayaran tertakluk kepada 100 transaksi pertama pada setiap hari. Dan akhir sekali, diskaun RM50 untuk setiap tempahan hotel di semua destinasi tempatan dan antarabangsa melalui platform OTA dengan juga memasukkan kod promosi RM50 untuk pembayaran tertakluk pada 100 transaksi pertama setiap hari. Jadi itu dua tawaran yang telah ditawarkan oleh AirAsia dan kita harap kerana ini dapat membantu rakyat yang memang sebahagian yang memerlukan kepada perkhidmatan ini. But today, in supporting Payung Rama, we are driving in terms of mobility and travel. So we're launching with, let me get the exact terms right. We're launching with $1 rides from 5 selected locations in Klang Valley. And we're hoping, just like we did for airline with our RM1 fares, we will stimulate more people to travel affordably without ride hailing. While there are many RAMA initiatives for the retail sector for daily essentials, we do take note that connectivity options such as ride hailing is also an essential part of daily life of Malaysians. And so we are bringing in our affordability principles that we built up over the last 22 years with AirAsia to ride hailing and other travel initiatives. And we would like to congratulate the ministry for taking this initiative, and we are very proud to be part of this initiative as well.